เออเมียก็ဆိုอนุปัญญาเนี่ยปะตะรู้ရှင်น่ะหลูไร้มาตัวน่ะดูเนเน่สีတော့ป่าเลยบ่เนาะだแม้ตัวจ้าบ่รู้เลยสรเอาอู้ตัวที่ไอทีเนี่ยญี่ปุ่นจ้างบ่เนาะจะญี่ปุ่นซาเนี่ยไอทีเนี่ยตัวตัดเนี่ยเฉยๆจ้ะတော့โหนโกเรไอ้จ้างบ่ตัดขึ้นเนี่ยပြောเลยมินาลงมล่ะมอเรลงมล่ะสรอินเทอร์วิวตุลูเผยรู้ရှင်ไอ้โหลบ่ปี้แม้บ่เนาะนี่อินเทอร์วิวตุกูเผยนี่มาตะติ้งไปแม้เอ้าอะมาลงไม่อยาก ตู้โซกวยนักงานนี่แหละแหละญะลงแหละแหละตั้วลี่แหละแหละอตาลี่แหละแหละอกုံละบ่มาเปียวเสียมรู้กูว่ากูตะดองละดีเอ้อกูอ่ะบ่รู้แล้วสรดีงงๆนี้แท้ตู้โหอกုံละฉิจ๋าบ่เนาะไอ้กูฟันนี่ตัวฉิจ๋าတော့ตู้มีหน้าเอียนพี่สิจินเลยอลูกองนี่เนเน่ตีอ่ะบ่ไอ้กูดีจิมนี่บากะซาบีเนเน่จี้ด่าไอ้แย่เสียงเอาลงไคหน่าบ่เออโห ตู้ดาวาธนาปาแก่มั้ยဆိုရင်ဘောเนาะတချို့ဆိုရင်ဒါကိုဆိုရင်အနုပညာမျိုးမျိုးရှိရဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီအလုပ်ကိုစလုပ်တဲ့အချိန်မှာအရန်ပင်မှန်းတယ်အရန်အဲ့လိုအတိုက်ခိုက်တယ်လဲအရန်များတယ်အကဲကြီးများသူသာလုတ်ခဲ့မယ်ဆိုတော့ပိုးကြပြီးခင်ရဲ့မအောင်စိုက်မှန်ရဲ့မအောင်ဆိုပြီးတော့ဟိုဖြစ်ချင်းกว่าတကယ်တည်းညီမကြီးခုံတက်သွားလို့ရတယ်ဘောเนาะအဲ့တော့နှစ်မျောတာဘောเนาะလုတ်စီကျင်
Tapi mahu jangan engineer tu ali. Ada tapi yang lalu sih, nampak yang posisi dia mahu, no, yang mahu posisi dia mahu. Mahu ni yang tu lor. Kami yang dah tadi ni yang no, alam tu dua cete. Kau di mana mahu yang di Macau? Eh, mahu kui li tunggang ni sih ali. Ina dek tunggang ni, aku tunggang biar tu. Eh, kui li buat tu yang cete. Ada yang tu dah belu biar amle. Tiu sahun surah. Tiu sahun ada ibu aku yang macam tu. Tiu sahun ni. Hand lu biar ni, no. Belum kerja dalam juga, belum lain ni. Hatta la ngura la, palu dah le. Belum web sih pun, no. Tapi alam awak nak palu lu jah. Tapi dia macam solution. Jadi ni kaca solution. Kurang malu awak macam ni. Terus asyik hendak apa? Terus lu dah le cipu. Kurang apa yang dia adu juga mesti ya, no. Di kah balai sura. Awak nak le palu, lu ni ya soin. Lu dah le. Apa yang lucu me, pelar lucu me, dah me. Terus baca ni cipu solution le. Terus awak nak le terus lu dah le. Tahu kuah, kuah. Pelbagai orang yang masih juga, kau ni nak kuliah anu pinjaman sendiri, kuliah profesional ada yang tua arah, terus ala wadah na ada yang tua arah, ala wadah na ada yang tua ini mah terus ye cium le, alam ada macam tu lah solusi, tercah ala seli, Facebook seli tu, kau nampai mah dek profesional pelajar jadi siapa, no alam yo, langsung ni kau pelajar, pelajar macam tu le terus le kau, alam yo ramai jom buat, no baru le sura, macam ada kau nong le teri, eh. Kali itu lah cing ni, kuat terpaca. Eh, kuat orang ni macam ni share dale. Tiup lagu dah kau lain lama. Alam yo, oh tu lawa minum minum mahal bener, tiup sama mahal bener. Eh, kuat kita doa biar tak lari banyak. Alam yo, senyum ramah macam sih. Tiup lawa kau orang tiup lawa api ni. Alam yo, mana? Di kah apa lagi tu? Pecah dari sih lula tiup lawa luka ari. Ada oh luka apa? Tiup lawa ye cing lagi sih. Beri tak kau lelak hanya sana. Tiup lawa kau lain tiup lawa tiup sama sedih pelan macam mana? Cip je deh. Aku awal lula sah. Kuriya ni makau kuat. Nenek ni kupi mah ani ari. Oh tenggali bagu kuat. Cilan sen, sih, bawa lepas ama aku di channel seven malu me, kau yang ni jalu sih ni, apa le? Cacing esa mungkin yang tu biasa, selain tu elit hulu me, bukan? Thailand kali, eh mah mah, ni mah ada ni tahu sang lu tak? Alam yo, eh jauh kuat, nai wan ni, mesti Thailand kali, eh kau sih ni mah, Thailand kali pun biasa lah, aku tu aku tu ni main kali, eh oh, ni mana ni mana ide kali, eh kau tu yang tu baca, sih. Betul leh rambyong no, eh dah me, eh kau bong ni leh nyai teh lu ya malay lu, kau bong teh no, bayar teh malay, cini pun tak teh malay no, toh abis no paham, dah me tiga hari kau ali, dini lu pun ya pun mesu lu sih, mana teh alu mule, alu crazy pih pih tua zaman tu teh ne, biar di dalam kau sih ya, tu cua zaman di, Korea yo ya bu no, Laos ya mah hobu bu no, yo sih dekau ni ne, nengah zaman alu mule labi ya itu apa ni, dah me, kau ni baca jenjing jalan di. Di tengah sura, tu nengah malam pom, ni mana nengah malam bahaya, lalu awak orang tak percaya aku. Aro, sekarang nengah di tourist dia le, di hauji biar mah, attraction tu nengah lazat ni melu teh nengah. Aduh, ada jitu demare. Ha, mienya abis jadi ada jitu demare. Aku di lama kena labai mana, ayam suri, amar di foma, maya lekwa sura, selain dua li, atelun muci barai, ayam, enwa mung sura, sekarang ni ane beti usang nawa. Aduh, aku cari solusi, abis jawab no.